Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini video ni untuk macam mana nak buat pesanan. Okay, ejen masing-masing ataupun ahli login macam biasa. Lepas login, boleh tekan ke triple line ni. Okay, ada menu macam ni kan. Okay, pergi kepada pesanan. Pergi kepada pesanan. Okay, kita kena tahu alamat customer kita, dia nak hantar ke mana, hantar ke Semenanjung ke Sabah Sarawak, atau dia atau ejen tu nak ambil sendiri. Okay, kalau Semenanjung, contoh saya berikan Ifah bagi Semenanjung lah. Semenanjung, teruskan. Okay, dah macam ni, kita pilih mana yang kita nak. Okay, contoh senang, Ifah bagi, kita pergi ke ni, mini flashcard ABC ni, kita tambah. Okay, kat sini kita dah ada lah macam berapa barang kita, berat and pos laju punya cost semua lah. Lepas tu kita tekan check out. Dah tekan tu ada perjanjian lah, ada perjanjian. Kita just saya bersetuju. Kalau bersetuju dan teruskan. Ini isi maklumat penghantaran. Penerima lah kiranya, customer yang akan terima barang. Okay, kalau isi maklumat sendiri, tekan je isi maklumat sendiri. Lepas tu dan teruskan pesanan. Okay, dah ada teruskan pesanan ni. Dah kita boleh nampak lah benda ni, pesanan dibuat oleh siapa, maklumat penghantaran semua, berapa total kita perlu bayar. Dan kita teruskan bayaran. Okay, nota tambahan, jika ada apa-apa yang perlu HQ tahulah semasa nak proses order tu. Okay, teruskan bayaran. Okay, dia akan keluar macam ni. Kita tekan OK. Okay, ini order summary kita lah kan. Dah pilih lah, pilih bank mana-mana yang ejen nak pilih yang ada. Lepas tu kita pilih Maybank, kita pay lah. Tekan pay RM16. Lepas tu masukkan sesama dia punya, you guys punya username and so ikut je, dia akan balik kepada kita punya order tadi. Selesailah semuanya. Terima kasih.